Perbuatan mencuri dan ingkar PKP menyebabkan tiga suspek ditangkap di Bertam, Kepala Batas Tasik Gelugur kira-kira 4 petang semalam. Yang dicuri ialah 8 ekor kambing yang disumbat di dalam kereta. Perbuatan mereka pula dirakam kamera realiti tertutup CCTV sehingga tular di media sosial. Mana ni? Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara ACP Nur Zaini Muhammad Nur berkata pemilik berusia 23 tahun menyedari kandang kambing miliknya di Tasik Gelugur dipecah masuk Khamis lalu. Semakan CCTV mendapati polis berhasil mengenal pasti wajah ketiga-tiga lelaki berkenaan. Hasil soal siasat, mereka mengaku mencuri dan menjual kambing tersebut di sebuah pasar di Sungai Petani. Ketiga-tiga suspek berusia 25, 54 dan 62 tahun itu mempunyai rekod jenayah lampau. Kes disiasat mengikut Seksyen 379 Kanun Keseksaan kerana mencuri selain ingkar PKP.